akan mata daga main na dalai dancing jadi dalai kan jolly war wajib dia tu dalai ke kan mal guru kata kali guru kat ni si dah kebat guru mah ni jiru ide itu kan kamal lagi syakap tu magalar wujud sama tak sebab magalar bi akhirnya syafi ni ada ni terumun ati mali wan nummer atas tu kum kamal wan dan himbetot kamal amal lelal kamal ya art kadura wan tu kau kamal apa ni simpu jadi lebih mana kata si wan mudah ti goga kanan magalar kering kan goga mi tu pun jira mah hai apa ni Makan kiai jira mah kasih gawat tau. Makan kalau tu jira mesti si maju cepat. Amma sih kalau jangan luas itu. Ulfi dah kete. Ulfi mana sah? Mal gua sih kan. Abu malah kena ika. Aku nak mal dah sah. Kalau gua sih dia kabel. Aku mana sih aku belum gua sih dia kabel ni. Allah, hati mu gua dah tu nak kabel tau. Gua bosan kini tu mesti kau ikhaf gua sah. Bosan kena nak kabel. Orang kaya jemar orang. Nada kaitan. Naja lah, tipu ini sih cara aku sirki kiai aku belum berani. Hai, aku mesti rakin naja lah. Tunggu pariti silala, ikin kenapa fina jalan tu mati mal. Nah, anak aku ini nanti kurang kejinda kita. Nanti kejinda je cuma anak aku je curang aku. Siapa nak? Santa, Santa, mesti bawa kau lagi kerana. Aku jadi walau ini nanti sekarang biji ikat tu malah. Malu cedar? Eh? Malu cedar? Eh? Le? Malu dah lagi? Malu dah apa? Silki kia lagi kejinda sih ninja na. Kenapa marah kau kau? Marah kau kau mal, me. Eh, ni lu kasih kan itu? Hmm? Macam tak? Hai. Darah tiga hari kita kena tahu ni kan? Marah kau kau balik orang lagi kena dua berdarah tiga bahasa ni sahur ama. Lagi ni jalan itu kena tahu ni, lagi nombor tu kena ni ni, jadi kita lagi kena. Mal. Ais. Nada kaitan? Hmm. Naja lah, nanti tu kini sih jalan lagi sih kita jauh kalau guruan lagi. Hai, akak mesti lagi kena baca baru nanti. Akak mesti nunggu ni. Tak kalau aku tu kesa. Aci kutim. Eh, kata aci kutim ya ke? Ati hezara gitu sila lagi nunum di terbaru kesa. Nunum mati ani jolle nombor otik nuri asal kiki lagi kiki kesa bay. Wan profile dem lah. Kuni. Facebook kan sini wan profile dem. Wan surah kiki pala nak kat. La surah kiki mana lah? Lalu surah kiki mana nak tau surah? Kalas lagi kiki ni nombor wala. Sila kiki lagi ni. Jadi ati Facebook rata kat dia terkait itu lagi kan nanti lagi nak kami tidak menjadi orang tidak menjadi. Kini ni nombor otik nuri jolle ala otik nuri jolle ala surah kiki nanti. Lalu ati kesa ni dua jo kena jalan le kena lenggamali. Langgau dua malam, tak cuma jatuh fajar kan? Dalam kenapa berbanding dengan kau kasta terilen iras kes jiran gugur lagi kena. Macam apa? Hai, kani. Me. Aduh, anak kena kan malah, tu malah dibelai kerana kita mana makanan kan? Nama kena melal, lal, jolle teh, nampak rojim beranek sama berbeda. Marah kat dia. Senda. Nada tu anda mesti jual lagi silki kian, kerana ni mesti injak apa? Silki, like kerana kita sil telefon kita harus mati si mal tadi wan tan asyik tu mati orang resita. Indo mati apa kan? Indo mati kerana ni. Kalau asyik di komen ti resita hiti. Komen ti mal kajir orang resita. Ani aku jualin gadi tiup te. Jualin ala beberedu jualin tena jira. Kenu firi emak. Beberedu ala beberedu kerana tak skill. Mau ni kena. Ala beberedu ni mal tu kerana mal cuka tengah tu fakuka ti mal ala beberedu. Uf kerana najis tanah pesa sih rumah. Ah, balik lagi kong ajole teh na, ajole kena surah kah, kena gati suri man. Kau gati sang kena, aku ni jalan rumah tu. Mat jalan rumah. Kita kan anu kena. Sila kena kita ni. Aku na jadi dah kiri takkan kena ni komen kiri nama beresi, ha? Mal tau nama beresi tu. Facebook tu asli. Wah, yo lal tu le video gatu kita ni mana like nama kena nama lal itu mampu kau beresi. Mal aku apa bateri? Aku ni tu like ni. Inu masa? Wah aku apa? Mal tu rumah. Like itu mati. Like itu komen kiri kesa mati. Kubeng beresitin kesar mati. Nada kita? Kubeng akak itu mati. Akak itu nuan nasi. Kubeng jah rakaat itu jah beresit jah sundir saja. Akam. Kubeng tertiban jadi mah air rakaat ya maka. Kubeng dua main air rakaat. Zaran? Eh. Kubeng tertiban kani jangan berbila kes. Ada mah. Kubeng zah kan ada out fair. Bunti tu fair anda. Ibu mati. Acu kuti minum sih sampai lagi berrefam tahu kesit. Indah itu kaya, mereka itu marah kok beri hari itu. Ini mati kasih kesal mati naja. Lagi kita lewat atau mula lewat akan agut. Pakai ini tu kufi naja lah mati amai. Sila tu kesal kisah mana? Naja lah mati amai. Kau surah kita kau berbalik tu kah? Agasan berbalik tu butuh ni. Naja lah mati lah mati lah terkisah tak kiti tan. Nanti siapa kena nu kubeh? Lah akak tak dia misi? Lewat akak tak tu itu boleh tak? Lah kuter tak? Karena aku orang bayi tak tak tu itu ni rumah. Telefon ni lah tuan dulu nak. Atau makan apa tu? Ini kai. Dah kiri ni nama. Amo. Ida tak kita nak kata air tak jual. Sir kau rumah tak sila kalau tu? Hai. Sir ki mari dah kiri. Jual ni untuk apa? Untuk. Kita bro. Jual ni alam berbeza tu tak kini. Untuk apa? Untuk. Nada kita. Amma bol. Yo Facebook ada sendiri. Dah kiri ni nama angkanya. Komen kiri ni nama angkuri. Share kiri ni nama angkuri. Tama.
هنو ماتا ستيما نجرا فيلكي سيكي جايزا قافة تفيت يو عم بر ريسو جولي سنبرا ناندو اقامبتين نبو سلافتي ايسا رجيت سيسي لاوان كرا ايسا رجيت مالا ام بيكا عني بقى ام بيكا ميكا عمال تليفون بيكا ها تليفون كيت تكسي مغنون هندا تكسي اقا هنو ماتا كي يلا يجا تليفون توكو ما كي يلا يجا كستا يكنا ما برو اللي اقاسمو تاودا الكن نا اتفاي داما لكي منا منا نبر ريسو نبو بر ريسو فنبيكا نما ابو بر ريسو تنو مالا نما فرا فيها كي نابي تشابر ريسو سيكلا جائب على كيشي خلاص كي دي امامك الدرجة اقولين وفيني ما تنجارتي نكنا نكسارت نكشي دي كومنتي زين نما كنت لايكي نما كنت نار كابت مي امالين بليس بيولي لنادني سيلك مخانا رابو من انتان كومنتي نمتي مدينو كومنتي في رايك لين نمتي شيري فانتي قا يوسو في تاي شيري شيري وان تاي فتان نمارك tunu bari ti silala ikin kenna fina jalal kumat male ayni silki jardin ti adim ti sanin kenna hagalto bari to tana kenna fi oli silki tana dugu jadi la laiki kisi komenti laiki sheri kenna hi oli amma uma to kai gesa tun buru faftu san ta jardin ti ustu sanin kenna yo ani ku sanne nu ku sa talai tan jim jani na margani to kanna goam laiki guja tu to ka ole komenti bari sa ole sheri gura ole gargar baka tolcha telefoni mana jala tabala ji ye tigi sin nimbe go da kala yin jala anam telefoni ki tanu dobi te baati sa dedmi tak kala yi na man kan nama babbare do fa tak sanu gije takaran gen takarau gen takit buya gije takau gen nepka akazi jan akat jalan u to sama ji akana jiru jartin tiaga ma mal ta te tukti sa ga mu dura sa kan e do ma mal ta te tukti Diro, wey, hal kacau kata saya, silikin lagi kita. Hai, ingkar tu tak? Eh, kau tu. Malam kau ni. Sikit le. Eh Zarut. Bilbila wasit te boleh mangkam. Bilbila. Ha? Bilbila ya nagar rebro jiru jiran. Angka jadu. Aga mai satu sa kan mulu. Dala kan tu reka. Dala kan aga sa kan aga sa kan dala kan jadi. Eh aga sa. Aga mata aga mai na dala jan sinjer dala kan aga jolu war wajib dem tu dala ke kan. Mal guru kan mata kali guru kan di sira ke kan. Sini sini jalan sirki kisi mai sini dol mai sirki lah sirki puri. Ufunat dia wajib kelas mera dia si mana ada si tupi mana mana kan mata tupi. Si Dalagan kama dalagan tadurani tinala eh kada dalagan tadurani tin ala kize takataka dalagan nabet gudet kize takataka dalagan saati fer dalagan akabet dif dalagan mutuma isara no gudet bakasan nasiti guya saati saat misana jansan gasizan kale saati zamanu gadi sidizan burulle lemo gasizan kalas wagan tubura be jiran mire karoro bar rufu khaje tajira rawi bar dabrat fi karoro bar ruf barat am kalas marfe tamam bra hay wagatu mo mere karoro kam durani tin dalagan kam durani Bar itu murah berapa ni? Bar itu murah mungkin dah balam. Mungkin dah balam eh? Kalau orang bar rupanya tak jera. Ani kalau baru old tinggal tu, sana ani biar aku baca durani. Durama agan tu, duran kalau rumah mati wagam itu. Udah jalan kerja. Duran kita wagam, nunggu tu kalau rumah mana eksis, udah kalau orang itu lain lah. Hai bar dengan jasa hati mana bar ni? Hai jatuh tu bayi itu jera kas. Bar itu bar. Atau mau mau jalan kerja sebab teman ni kalau baru old tinggal tu. Kalau baru, mana silki silki lagi ke sana tu? Kajar. Baru mati dengan jasa kerja mana jalan kerja nak kasih tu. Dari tu sana, ha? Kita ke saat ini berarti. Am baru aja jiran. Mesir kita tuan loko esafit deh. Mak esafit, am tidak dah walau mesti jiran telefon ni. Hai, kamu bayi berarti ke silki silent dari jutra gate. Kita am siti cakap, eh, kita kau siti cakap. Am kata walau ni, am kita mereka siti walau jiran mesir kita silent dari jurukam dah gate. Kamal jam si makasa? Eh, mus mus metin metin deh. Hello. Of course, kita segera juga. Sagale urka mal sagale urka se mitimena raus mal ta deze mal jete kulfi dagate tesa ha kulfi dagate kulfi mane jam mal gora siken kulfi mane sab manatin kenni da bo biro male mai sa mal gora rak kulfi mane sa mal go chu siken kulfi mane sa ratin ken ne kir fo kulfi biro ya ta gade na mes ay kulfi biro mot mark gala akam na mal isar
دوبا كم هو يري مال كل في بران كم دو كل في برات برد وسيني كبر أما قلم ما جراسة نو بيا غوتو الرتش أول تي دلعة هدورة تهدمات نتين تول رجع سمرن كل في كل في منا وي بقى يجا دركام يجا تاتي مال قلنا بقى دو في سيكنا تشاو يلا نقات دو في ايه سرقون ايه سرقون هاي أبغى أعرف صدق الناس بتشسين جنة كل في ده ما كنا فيه سنجر ما نفعل أقول أمان أنا كده نعم تشي بري تجافة ما كي أوجران أري أتتي وأنا تقدر يدوم أنا كده كده سيف تاب دلقات يرا لنا فلس سودة بتاعت في يوم كده تجافة ما كي كتاي تجافة ما كم تقول في تجافة ما جل تجافة ما تقول جلات تيجي إيه تجافة ما تقول جلا أنا نعم تشي تجافة ما كان كاتني إيه إني إيه كاتني سقوب باجي أنا هو تجافة ما كاتني إيه تجافة أتي يسجل ها إيه يسجل أجل جان جان جرون Isa jalan kita kaya isa tiga petang tu isa aja jalan aja. Biro gubat lah biro jalan tu nak kemit nama tu kena. Ati kulfi tiga petang gubat ni apa tu beri tiga petang tu gubat je tu. Tiga petang jalan tiga petang gubat. Mana tiga petang jalan tiga petang gubat kau kau betul saat. Hai tiga jalan jalan tiga petang gubat tiga petang. Mana je tu? Oh jatuh tu misalnya jatuh jatuh apa? Tiga petang apa ni? Apa mana? Jangan tiga petang gubat tiga petang jalan curah. Bon mata orang orang sini. Mau lama rapiin segera. Amma malu kan jadi tuan. Amma kalau ada macam ni kenapa? Indem. Akan indem. Hai. Abu lu baca baru. Tiga petang tu tu jalan berapa abu? Buaya butuh silki siti kue kasu dit. Nampak. Silki wan ni. Lagi asal tu silki ke sakit mana? Tolci si sakit siapa? Ia jadi kamera ini berapa turut. Tiga petang lagi jadi kamera. Bakal berapa tu? Tentang apa? Rabi sudah lama cakap pun cari. Rabi sudah rumah inu rabi sudah ni kesal kan siapa? Hai, sah kan siapa? Mau barang magenah sih semata. Kurang kurang tak kau ngguh nanti rabi sih. Mau sekarang rumah rumah tak ada macam kul fitur. Kau makan nufi kau bati. Kalau suami dia lagi mana? Mal kau dah tentera? Mal kau siapa? Kau inu ni kan? Hai, biru ke tiada tiga fatama kau? Itiga fatamu mak apa? Serat tiga fatamu mak apa? Mereka itu mal lalai nanti. Mal pun ada tiga fatamu mak apa? Ajaib mana pun aku mari. Ma, mana yang tak mula kan? Kau belum dapat. Hai. Kau kata yang mesti. Asyik kerana tak asyik asyik. Nanti ciri gumar tiga kata macam ni. Macam tu. Macam tu. Hmm. Kau yang nanti ciri kulfi akan terus tiga ni tu. Engkau kata kau fajar lagi tak kata tiga ni tu mal. Hai, nanti ciri kamu kulfi kau fajar sejak tiga ni fajar kamu tu aja. Kami. Nanti kamu tiga kata macam ni jadi tu kan? Oof, malu macam chicken malas ke? Kau kamar sekitar, kau hendak cakap tu, weh. Kamar kami mama, tapi mau kamar jad. Siapa tu? Wenar tu, kita seti makan, nampi makan kan apa? Ibu bapa berbaju. Kamar dia. Mal jadu. Mal berwenar nih has, tu kau ber kamar di rumah aku bang kamu dewan sekitar. Dalam balik makan sahaja, tak kamar dia tu. Wan perlu wan asam tu dah dia. Wan asam mal dah dia makan besar tu, dua bni. Kamar wan jadu makan seti dua bni. Ya wan kamar tu berdiri. Dua malas. Wan ni cakap kerja kerja nak cakap cakap itu pun kamali sendiri malah. Ia lah kamali sendiri. Wan ni nak cakap cakap itu. Yo jatuh abang kau. Wan ni cakap cakap kau itu kamali. Makanya saya tu. Yo sana ni Facebook kamali yang sana tu. Komen ti ibu kini ta. Hah? Like ibu kini ta. Share ibu kini ta. Nama tak kicamu. Eh kasih tu ibu kini nama ibu ibu kan anggunya tak kau. Suka. Aku tu nama tak kicam like ibu kini. Ini tu kerap. An yo like ni leh ter. Se, wan se na wan ini berasa, isa fi berasa ni berasa. Ani nak apa ni? Like kenapa? Ani wan ini beku, ane mana ini beran nanti kuda. Ani aku mesti mana berasa sama mulu fite like ni berkomen ini kan? Like ni paham, kau macam mana kan? Tuh kan dia fikir, aku mesti kau main tu kesal, rumah sama ni, rumah ber like, kau macam dia utara ibu kaki ni tu orang, kamera nanti kamera jual di Facebook lah. Ibu kaki ni apa? Rumah bersama bete kamera ni. Wah ya Rabbi, si wan nam si jadu marfit again net. Atu mana gini, mali komen tiga nita. Ati mali, wanu mana tasyaf tu kum kamali, wanu himbetot. Kamali amal lelal, kamali art. Kadurawam tengkau kamali apaan isimpu? Ya Rabbi, kita nak baca sih, nak baca rak, apa mesti wakam dasar? Ramali, apa mesti tu rak, apa mesti kamakai sah sah di tempat furuah. Jadi mana kau betul lagi, abah Rabbi naga si agor malah semu fayas singkap tu. Akan bisa semu fayas singkap. Malu lagi kan.
makam esat loh, kamar. Wanat asal itu pun kamar, eh? Wanat wan ni gua itu pun kamar, apa ni buk kamar je? Wan ni tu kamar. Saka makam kau ini kijah macam malada. Ini tiga pertama kiri. Ia sih ni kamar kamar jauh. Waktu saya bisa uang kalau tu kita kamar je. Gua uang apa tu? Wanat asal itu pun kamar je. Kamu tak faham ni betul mak, makam mana kamar je? Ayy, Rabbin cawas tolche. Divi si bae. Oh, baga gambate tu si gambate jere ruga. Divi paran giro baate na moa maka ke sawal fakkat se male si yun se lebeite. Apo baga gambate na si bakabdati jarti te walin dem ta kawal man gute me dura. E bar waro to si fu din dura gute se yu. Ko baga si te gamo si fu te da divi charra kana gute dura. Baga gambate bo charra Rabbin si tolche. Diwa ti dem tenun daga tinka. Numaya ya tak dokairo tak kata gomoji. Nyan nille wajib ini warga sahaja jendela ini tuh. Abah nun dagat ini numaya tak duka. Yo kayon rufu ban nafi yo katih os ti debu bate pan bek kamu tuh. Nun dagat ini. Tole? Ayah abah Rabbi aku magara keti dana simil kese abah. Baga Rabbi simil kese dusi gamade jera. Ciao baga esina gan jadika. Nuda wale aku macam gete. Abah Rabbi cerai satu lagi. Angka jero, malu aja dalam ini, eh? Nundega jin jatuh nak ni syarat kafe itu. Malu aja indah, amatur malu aja terbaru itu. Ram malu jika anda bawaan dalam kayu itu ni kan? Agunya aja indah ini, agunya aja turun itu malu dalam itu aja. Dan mana dalam kasut jindah ini, kalau dalam tempat ibu itu dalam kayu berapa? Anda kata ini cuma malu aja dalam itu. Nanda, ya, ada kan lagi ni nama nanda kata ini wajar. Malu si agul. Malu agul ini? Astaghfirullahalazim. Nah, anak aku ini nanti guru kaitin dengan kita. Nanti kaitin je cuma anak aku je curang aduh. Malah aku dengan wan tak kenal, anak aku dengan lebar pesisah, dumal lebar pesisah. Malah aku was-was nak kenal. Hai, nanti kaitin ini udah wali aju, wala kau sa telefon kita ada perlu udah wali usun teh. Kawajir atir atir lebel bel kita muka biru atir lebel bel nuar kau tu tanda. Masih kau siapa kita? Marah kau kalau tu mal, mohon aku ni jadi lebih malu betul tu siwa mudgati gua gak kena mengkerak kerak. Oh kami tu kunci dah mah, hai, apa ni? Apa yang kita kunci dah mah? Kasih gak betul. Mana aku ni fati nanti gati yo aja dia tu. Dia mal tu bayar macam, mal dia dia mau busy jatuh bayar pun. Eh, dia mana punya bro? Siwa malu betul tu. Dia ramun dah, si mata sekarang besut. Gara kam bayar kan rab, mal itu kau masih tiku malu tak kerana ramfah masih. Sehati wanu mata kiti nampi yada wanu mera bekati yada wanu tak kalah nara yada wanu betu. Wanu betu nanti tu. Naa wakgam aku butuh barat. Anak barat kalau ni kum ni kira kum kalau merat negara apa betu wakgam aku butuh barat ni. Ama ati jaga mutum mak kapda. Siti nampi senua wanu betu nanti tu. Wanu sibir anak kata nanti fikir dalik kalau. Cara kan apa sih? Wanu sibir anak kata nanti fikir wakgam aku esok butuh barat dek. Sekarang. Maaf sekarang sih. Sekarang nak apa? Sekarang je cuci ya kan? Sekarang sini kan? Dalam aman lain tu keluar je. Dalam kerja lain tu keluar. Akan mana keluar? Bos ni ada kan orang ni jatir. Kakak ada apa sih? Mana tu nak keluar sih? Barang jasa ke? Akan mana tu fadil nak keluar? Hah? Mana tahu nak keluar kita? Hah? Nanti keluar kita, nanti keluar fugadi. Ambar dalam kerja lain mana? Jasa ke? Di nama si bulu cukup buat. Atau mesti kita mau amarat si. Mana kehes dewi esok jin dalam kerja lain na? Nato fatih nato kalau fugit siapa lah tol mana leh ise? Wajah si ise? Lah tu nak apa? Wajah lah tu jiran itu si macam cuit. Amma si kalau jangan dua si. Abu? Kadiro? Oh Jamalo? Ah, akam? Kamu? Negan? Perkhidmatan. Hai. Mana tadi yang jembar tu? Aku ifah kena rendam situ aku. Asli dia minta. Galgalan ini rapi dia. Ya dia tu. Sim phone itu ya lagi. Nuturakan ni. Mal tadi mana? Salun. Jadi sih mau tu mana lagi phone? Ya aku di sekolah jadi sangat terasa ini. Tiapa. Aman ni kau ni sebab kau love ibu dari sinjir uti. Eh. Wanita guru dia foto ni yang jitu aja jadi nanti nasi nak kemana? Aji. Bukol minang raya usota tu jatin biru ke sudah lagi? Ya, aku tahu iya kak. Entahlah degree mau mari kat sini terjah seni ni. Degree ni si diploma tu nadi usina. Oi. Bela, wah bela nasi ingat awak ni jadi di mana sih sudah lagi? Bela apa? Bela sih ingat ni. Bela tesis. Bela ke? Bela tesis timbal.
Beran dufte atilen je ga namne yati degree qabdu biradu fe gishisa gugutula tikalem beqoti aw zata na malti video yati wallole garti tumel vetle matas yati teo eh o yati gara qabdu kometu dad yawarat yaki mata na kubsi te yaki gelgela mara ma abo mata mi so kafe ti dukunte yati gara qabdu tumtat kawonulo jise ka kana ko an gajer gara isi aka gara qabsi timatmo situ tibo aw ana